David, David, don't let you know. Where are you? Caddy, net is. Caddy, caddy, did it. For the gag. You Rinka pun ada galak pun naya apa? Honda. Tapi kimbau dah lagi ya? Singa raja mekipar lagi ya. Bete kaya pandiru kat bawah orang. Aku apa Paulu nak pita ungkela mana? Hari benda pang? Mang oki tak honda macca sekarang? Tidak. Ini pita kaya ni apa? Pita kaya? Apa naya? Aku kau dia aku apa ino dan? Apa naya? Aku mang benda tu naya. Kau dia? I am a kid. Apa amma? Apa akka? Betul ke apa yang terukat ager na? Singer aja? Atma tak kami gemba? Pol gemba? Pol gemba? Pol gemba?